Coger. Va. Round 2. Hola, Mohamed. Oh, yeah. Va. Alam buah. Rakah hiyar. Nang tuwa na. Go. Tuloy mula ko. Bawla. Halo, kamera ang pinangu. Hidyo. Rari mo ito. Yo. Yo mirip ke arah truk ke apa anu. Ke sepat eh. Yo mirip buah ni dia tu. Okay, hijo de nada. Nah, seru ya ni kayak salah. Kegedean memang.